Hancur konsert kalau macam ni. Tak boleh bawa bincang hang. Betul-betul. Lepas tu dah, kita suruh dia menyanyi. Dia dah dapat baju dah. Lepas tu di hulunya berak kat ampas semua. Tak mampu. Okey, tapi pada benda-benda terima kasih kepada Abang Treasure kita. Terima kasih. Anda sporting. Mana kru anda? Terbuka untuk Abang Treasure. Dah lah tu, lah takkan tak hati-hati nak turun. Ingin, ingin.